Usahawan kosmetik Muhammad Sajjad Kamaruzaman atau dikenali sebagai Nur Sajjad gagal menyerah sebarang afidavit bagi membantah notis kebankrapan dikenakan terhadapnya selepas didapati gagal membayar jumlah penghakiman sebanyak RM200,000 terhadap dua plaintif yang merupakan bekas stokis bengkung dan gedel miliknya. Sebelum kita lanjutkan dengan topik kali ini, kepada anda yang belum lagi subscribe, apa kata anda subscribe dan tekan butang loceng untuk notifikasi video selanjutnya. Memetik laporan utusan online, Peguam Nurul Hafizah Hassan yang mewakili kedua-dua plaintif Nurwati Husin dan Muhammad Syakir Husin berkata, Mahkamah Tinggi Shah Alam pada 3 Mac lalu membenarkan notis kebankrapan diserahkan kepada usahawan tersebut secara penyampaian ganti melalui notis iklan dan penampalan. Bagaimanapun sehingga minggu ini, pihaknya belum menerima sebarang afidavit membantah notis kebankrapan itu daripada pihak Nur Sajjad. Pihak anak guam tidak dapat menjejaki lokasi sebenar defendant. Oleh itu, kami telah mendapatkan kebenaran mahkamah untuk menyerahkan notis secara iklan dan menampak notis di mahkamah dan di depan rumah defendant. Pada tahun lepas, anak guam berjaya membekukan akaun bank defendant tetapi hanya memperoleh RM5,000 iaitu baki terkini akaun tersebut. Ini dilakukan melalui tindakan garnisi terhadap kesemua akaun defendant. Berikutan kegagalan defender membayar penghakiman mahkamah, anak guam tiada pilihan lain melainkan membankrapkan defendant katanya.